Di mo na ka, di mo na ka. Sabi na. Tatahu ala mepet ni aduh. Petir. Marifo. Aku sesat tu men. Ini dalam fase ya. Oh, ada aku di mana ni? Sesat. Dia tadi pun nak. Bapak dia. Dua orang semua kat. Kurus ya karakter bodoh ni. Itulah dia orang keluar-keluar shotgun kot. Parah ke? Ah, ni map return gila. Wah, sia. Dekat window dia pun ada tu. Beri wey. Beri, beri main smoke, main smoke. Nak lepaskan mid ni. Cuba dapat cover mid naik top dia. Body aku dua, body aku dua. Mah belakang tu mah. Wey, tak body aku. Wah, tak aku ya. Dom pergi kat dom pergi kanan ni tu. Ha, dom pergi kanan. Satu net. Mana mana? Double kill. Reset, boy, respawn. Dah. Baik. Dah. Ada kat aku. Aku. Dia mana? Ada pegging. Datang. Ada break apa? Boy. Tank gitu. Kanan. Dah kanan. Okay, mati. Sakit dia. Body. Dia pergi tu kita. Dia tak remo. Tak remo eh. Boleh aku. Ya betul lah. Katok dia. Pivik, atas kepala ngopi, Tang naik tangga. Ada depan aku. Tiga flat dulu. Depan tu eh. Dia datang kat dia ada dua, belakang pun. Bodoh, camper. Tak tank ni. Ultra kill. Eh, depan. Belakang. Pas. Dah. Kurus sial karakter tu. Laju dia nanti dia pegang. Mana laju siut? Ya. Dia kalau pakai cari auto laju. Auto laju. Sudah aku bilang kat terlalu. Baik. Oi. Timak dekat sana. Bodi aku parah. Dekat tank. Play game. Eh, top. Ya, dah. Kita tamiak dulu. Dekat bawah. Masuk tu. Mati lah dia. Miss smoke ni ke? Jogan. Dekat tank dorang tu. Tank flag ni. Alah siap lah. Mana mah? Tak tu. Dekat top dorang. Tu nampak. Ah, sniper. Eh, dekat kanan aku dia. Excellent. Pick bawang kau ada satu pick. Mana dia? Hai. Dia, backstep. Ha? Sudah, kulu. Double kill. Pick bawang kau ada pick. Bawang kau. Apa dia?
Ahí dia tu. Dia turun ni, dia turun. Acik, hanya depan kau, bang. Alah, siap lah sana. Mati dah, mati dah. Dah dah, jangan main smoke lagi dah. Kita dah counter mid, kita dah counter mid, jangan main smoke lagi. Lagi. Down eh. Hujung, hujung, hujung. Tank dia, tank dia. Hujung. Kat tank bawah, bawah mah. Okay. Ada deal, deal bawah dia. Sakit gila lah dia punya SMG. Laptop kita naik eh. Ada. Tak perlu lah. Oh, tengah, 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 tengah. Tengah. Oh, tengah. Eh, belakang, belakang. Bawa, bawa, bawa. Eh, body pun flag, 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 flag. Tak lah, bom. Tak, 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 tak. Baju ke flag, jap. Allah, flag. Flag, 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 flag. Baik, baik. Flag return. Headshot. Bom. Nah, boleh aku mah? Double kill. Dia balik bom tadi. Lagging, lagging dia satu. Dah lari. Ada, ada, ada. Gitu. Tank middle, tank middle. Aku dulu kat flag je tu. Tak, pacak ke mongko? Dah, pacak ke tadi ada balik bom. Mana? Belakang ni kat middle. Tapi depan kau dua, Fik. Eh, dia kejar. Alah, bagi aku. Tak main, tak, tak. Dia turun, dia turun, dia turun. Macam kau ada capik. Di? Tak nampak. Terjun ni, bang. Mana? Tahu? Jangan, jangan, jangan. Tak, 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 tak. Tolong bawa je. Bodi aku dua, bodi aku dua. Tiga, tiga, bodi aku. Double kill. Amai lah. Cik pusing. Ultra kill. Dua lagi lah. Team victorious. Hey. Oh, yeah.